Empat Menteri Besar Negeri Pentadbiran Perikatan Nasional PN, Kelantan, Terengganu, Kedah dan Perlis mengadakan pertemuan dengan bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Turut serta ialah Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang. Menteri Besar berkenaan ialah Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar, Terengganu, Datuk Nasaruddin Daud, Kelantan, Datuk Seri Muhammad Sanusi Madnor, Kedah dan Muhammad Sukri Ramli, Perlis. Ahmad Samsuri dalam hantaran di Facebook berkata, pertemuan diadakan antara pemimpin empat negeri PN dan pemimpin tertinggi PAS bersama Dr. Mahathir bagi membincangkan beberapa perkara. Insya Allah, empat negeri berkenaan akan memperkukuhkan kerjasama bagi tujuan meningkatkan tahap sosioekonomi, peningkatan hasil negeri dan kesejahteraan rakyat. Nasihat daripada Tun Dr. Mahathir dan Tan Sri Abdul Hadi Awang sebagai negarawan akan kami tekuni dan laksanakan dengan segera, katanya dalam kenyataan di Facebook.